what's up guys, so welcome back to my YouTube channel Nizan Aziz. And macam biasa, korang kena subscribe aku dengan tekan bell button. And after that, korang kena follow aku ke Instagram jen_niza. And ya, korang kena buat semua tu lah. So sekarang ni aku tak berseorangan. Aku dengan macam biasa lah, dengan Syamil lah. Kalau pergi Iflight, aku paling dengan dia lah. So sekarang kat fly kapal dengan FPV. By the way, aku sekarang kat Putrajaya P20 dengan brother tak jadi aku lah. So ni kapal aku set up FPV. So aku akan cerita sikit lah set up channel aku. Right, yang nak try kapal, korang boleh Roger brother ni lah. Kau tengok stok dia banyak oh. Ni kapal-kapal untuk trainer sesuai gila lah. So tak apa, link nanti aku tak bawa So ada commission lah, aku promote kau. Azam jealous, tak payah. Kereta. Tu semua lah bro. Tu semua. Kena lah. Tak boleh, jangan dia bateri kembang nanti. Sampai ni lah. Sampai lah awak. So sampai dah dekat Kurasan punya port. Bender. Ni. Oh. Usah tu eh. Boleh? Mana yang tak boleh fly? Kedilah lah. Tak, so far tak pernah lagi lah. Tapi diorang pernah buat video di sini. So sekarang dah pukul 6.30 and time to golden time sunset. Kau tengok tu, wanted dah ni lah, dah rasmi lah. Fly. So memang kawasan ni lah spot nice. Sebab ni kan lah kawasan kampung aku. So ya, singgah ya sini.
Tu kampung ada slide. Dulu waktu tu.